Selamat. Selamat. Awak nak ucap, awak nak ucap selamat hari raya. Selamat hari raya. Tersenyum Ramadan dipenuhi dengan senyum. Oh sedihnya dia. Jangan lagi gigit tanganku. Oh, untungnya muka. Kanan kau. Duduk sini kanan kau. Yadish. Buruk je muka. Siapa kacau siapa? Ha? Ha? Oh, aduh, sakit lah. Gigit dia macam kau tak pergi makan je. Stress lah tu.